Baik, terima kasih Kamal dan Atikah. Bersua kembali. Populasi gajah di Asia Tenggara mungkin pupus sekiranya pemburuan haram haiwan itu terus berleluasa. Kini hanya 6,000 ekor yang tertinggal dan sebahagian besar daripadanya berada dalam sektor domestik termasuk pelancongan. Selain dijadikan buruk di loji haram, haiwan itu dibunuh untuk mendapatkan gadingnya yang dijual pada harga tinggi di pasaran gelap. Hari ini 13 Mac merupakan sambutan Hari Gajah bagi Thailand. Di Ayutthaya, gajah-gajah diraikan dengan jamuan bufet, buah-buahan dan upacara keagamaan. Pasukan penyelidik yang menjalankan kajian terhadap bangkai kapal perang milik Jepun di dasar laut perairan Filipina menyiarkan proses itu secara langsung. Musashi adalah antara kapal perang yang paling besar pernah dibina Jepun, ditemui pada kedalaman 1 km di dasar laut Sibuyan 2 Mac lalu. Waktu seragam ASEAN antara perkara boleh diusahakan pelaksanaannya dalam tempoh Malaysia menjadi pengerusi pertubuhan serantau itu. Menurut Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman, cadangan itu juga disuarakan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam pertemuan bersama Presiden Myanmar U Tian Sien dalam pertemuan di Putrajaya siang tadi. Tian Sien memberikan reaksi positif dan akan menimbang perkara itu dengan sebaik-baiknya. Tindakan Kerajaan Selangor membatalkan perjanjian penstrukturan industri air dengan Kerajaan Persekutuan akan menyebabkan syarikat konsesi menaikkan tarif air sebanyak 52% tahun ini. Menurut bekas Menteri Besar Selangor, Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim, perkara itu dibenarkan dalam perjanjian penswastaan. Tegasnya, tindakan pembatalan itu juga akan menutup peluang kerajaan negeri mengambil alih ekuiti 4 syarikat konsesi air yang selama ini telah mengaut keuntungan tidak munasabah. Chief kerja anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat selama 12 jam daripada 24 jam mungkin dicapai sepenuhnya menjelang tahun depan. Ketua pengarahnya Datuk Wan Muhammad Nur Ibrahim berkata sistem kerja lebih pendek adalah penting bagi mengurangkan beban kerja anggota sekaligus meningkatkan kualiti perkhidmatan mereka. Tempoh shift boleh dikurangkan dengan khidmat anggota bomba bantuan. Setakat ini 40 balai telah mengamalkan sistem kerja 12 jam manakala baki 39 lagi akan dinaik taraf tahun ini. Sektor swasta di Johor disaran memberi pelepasan cuti umum kepada pekerja masing-masing sempena istiadat kemahkotaan Sultan Johor, Sultan Ibrahim Almarhum Sultan Iskandar 23 Mac ini. Yang dipertua Jemaah Majlis Diraja Johor, Dato' Abdul Rahim Ramli berkata, cuti berkenaan dapat memberi peluang kepada rakyat untuk bersama-sama meraihkan istiadat berkenaan selain menunjukkan taat setia terhadap Sultan Johor. Kerajaan Negeri Johor sebelum ini mengumumkan 23 Mac sebagai Hari Kelepasan Am Negeri bagi memberi peluang kepada rakyat meraihkan istiadat itu. Baiklah, sekian. Teruskan bersama TV1 selepas ini dalam Landscape. Untuk itu, Assalamualaikum dan Salam Satu Malaysia.